Let's learn English with Teacher Ann. Project-based learning DIY pencil case. Hello everyone. Today we will learn how to make a pencil case using plastic bottles. Hari ini kita akan belajar bagaimana kita nak menghasilkan bekas pensel daripada botol plastik. So bahan-bahannya ialah 2 plastic bottles, 2 plastik botol, uhu glue, zipper, zip, and scissors dan gunting. So before we start, you have to be careful in using the scissor. Hati-hati bila gunakan gunting. Okay, first mark the bottle with a line. Maksudnya pertama buat garisan pada line pada botol tu. Dia ada lekuk kat situ. Gunakan marker pen untuk tanda ya. Okey. Buat pada kedua-dua botol. Okey, second, take the label of a plastic bottle. Maksudnya tanggalkan label yang ada pada plastik botol tu ya, guntingkan dan cabutlah, buangkan ya. Okey, itu yang kedua. Third, press the bottle and cut top part of the bottle with scissors. Maksudnya kita perlu press, tekankan bahagian atas botol tu dan kita gunting. Pastikan kalau kita nak gunting tu, kita tak boleh gunting pada garisan tu dulu. Gunting pada bahagian atas, kemudian barulah kita gunting ikut garisan, supaya memudahkan kita untuk gunting dengan lancar. Dan perlu dilakukan pada kedua-dua botol. Tadi botol yang pertama, so do the same step to another bottle plastic. Buat kaedah yang sama, cara yang sama pada botol yang kedua lah. Ingat, gunting di bahagian atas dahulu, kemudian barulah kita gunting pada garisan. Bila kita gunting sengit macam ni, kita dah bagi satu laluan untuk dia kita gunting dengan elok lah. Okay. Dan apabila kita nampak ada titisan-titisan air dalam botol tu, kita lap gunakan tisu. Right? So be careful when using the scissor. Hati-hati menggunakan gunting. Okay. Okey, jadi sekarang kedua-dua botol kita dah gunting, and then make sure kita trim ya. Keep trimming, maksudnya kita pastikan bahagian atas botol tu licin ya. Tak ada tersekat-sekat, ada lebihan-lebihan plastik tu kita gunting bagi ratakan, rapikan ya. Okey, kalau nampak lagi ada air, kita lap dengan tisu. Okey. Okey, seterusnya, okey, open the zipper. Okey, kita buka zip, kita buka zip yang kita dapat ya. Teacher Ann ada bekalkan zip pada kamu. So, okey, ambil zip tadi, kemudian cara yang ketiga, cut a small end of zipper. Maksudnya gunting ataupun potong pada bahagian kecil di hujung zip tersebut. Maknanya kedua-dua bahagian hujung lah. Di bahagian permulaan dan juga di bahagian akhir zip tu kita buat garisan kecil, kemudian kita gunting lebihan ya. Sebab nanti bila kita lekatkan pada botol tu, nanti dia akan jadi lebih. Bila lebih nanti susahlah kita nak bagi dia sama. Zip tu nak samakan, dia jadi masalah kat situ. Kita kena gunting ya. Jangan banyak-banyak, sikit je, besarnya kecil je ya. Okey, kita gunting elok-elok ikut garisan. Okey, kita gunting juga di bahagian hujung dan di awal zip tu. Okey.
So apabila kita dah siap, okey, kita temukan dua botol dan kita boleh nampak untuk bahagian bawah zip yang TCN tunjuk yang pegang belah kiri tu kan, tangan belah kiri tu itu bahagian bawah, bahagian bawah botol. Kita guna bahagian pada bahagian di bawah zip tu lah. Okey, yang bahagian yang ada anak panah tu yang TCN tunjuk tu adalah bahagian atas. So yang tu kita lekatkan lah bahagian zip di atas pada botol yang satu lagi di bahagian atas tu. Okay, next, apply uhu glue to glue half of the zipper to the cut edges of the bottles. So kita sekarang menggunakan gam uhu untuk kita lekatkan bahagian pada zip kepada botol botol plastik tu. Dan pastikan kita lekatkan ataupun kita letakkan gam uhu tu separuh pada zip tu je. Tak nak penuh-penuh, sikit nampak kan? Separuh je. And then kita terbalikkan, kita lekatkan pada bahagian atas botol yang kita dah potong tu. Kita lekatkan separuh sahaja. Nampak tak? TCN tunjuk sikit je dan kita nampak ada lebihan. Make sure that the teeth of the zipper are free to open and close. Maksudnya pastikan bahagian gigi pada atas zip tu ada ruang. Boleh kita boleh zip dengan baik untuk buka dan juga untuk tutup nanti. So sebab itulah tak boleh gam rapat-rapat gam rapat antara zip tu dan juga botol tu. And then kita glue lah sampai hujung zip tu. Kita gamkan. Buat dengan hati-hati, perlahan, supaya botol dan juga zip dapat digam dengan baik lah. Gitu. Okay. Gam uhu ni kuat jadi bila awak sekali tarik ataupun lekatkan pada zip tu boleh tahan boleh lekat. Tak payah nak gam banyak kali. Okey tengok tu macam mana TCN buat. Lekatkan di hujung zip dan bertemu balik pada bahagian permulaan zip kan tadi kan. Okey, badan tekan tekan kawasan tu. Then continue gluing until the zipper is attached by the all the way around the bottle bottoms. Maksudnya kita gam lagi kita sambung lagi gam pada bahagian atas zip pula untuk kita lekatkan pada bahagian botol plastik yang satu lagi tu. Macam tu kaedah yang sama, kita gamkan separuh Ingat tu separuh sahaja. Kita nak ada ruang untuk kita buka dan tutup zip nanti. Okey. Dan kita boleh nampak zip tadi bertemu semula di hujung di hujung zip. Okey. Okey, kita boleh guna gam tadi tu. Gam tu banyak tu gam uhu tu banyak Okey, kita lekatkan. Kita tekankan zip pada botol tekankan bagi lama sikit dia melekat Okey. Jelas penerangan TCN hari ni. So it's very easy. Senang je kita nak buat ni. Bahan yang kita gunakan pun sikit saja Okey, sekarang kita letakkan dulu di atas meja sebab kita kena keringkan dulu, barulah kita boleh cantumkan zip tu Okey Kita kena tunggu zip tu betul-betul kering baru kita boleh tarik zip tu ataupun kita tutup zip tu Okey, lastly put your pliers in and enjoy. Dan bolehlah awak masukkan barang-barang awak semua
pen, pensel, pemadam, semua dalam bekas pencil box ni ya. Okay. Okay, that's all for today. Itu sahaja untuk hari ini. Jumpa lagi. See you in the next video. Okay, thank you. Terima kasih semua. Okay, bye.